kita nak white band. Kita tak boleh nak white band hari ni. Pam suspect pam dalam kong, pam dalam kong. Dalam kong. Dia dia minyak bawah dia support macam ni 10. Tapi bila dalam pun saya tak boleh tekan, minyak jadi tak cukup. Apa? Kita balik kita tukar pam. Jajos test music. Biar tu pun dah lari tak sanggup tu. Gear 3 tak ada guna habis. Kalau ni tak lagi putih gear. Tapi owner kena tukar upgrade sikit management.